happy Diwali. Isang bulu bina na turan merama doru bina kona lewa di bulu bina rukwane na nanda nana maki enanda tala na mado di saru mati di tano na mado angkoka ni sakinda bagi na bulu bina kaya na kena ngarabiti bagi tabi zama bina vuli bina vuli bina pingkara bina lomba ni nanda bagi matubu bali ni bulu bina kaya na mati di tano era FBC TV kinda bagi rana na kita kani turan di tani mi ni bulu bina kaya happy Diwali turan happy Diwali happy Diwali happy Diwali happy Diwali happy Diwali happy Diwali Terus apa tahu muri bunga nama yang kesian disulap bunga nana kena sulap. Orai, ini nana mu. Ia nana bunga nana antar. Nana musa sulap aku. Ia bunga nana antar lagi sini disulap tapi bunga nana lepas. Sini dua botak cukup botak kena. Sekarang yang baru tahu boleh buka lagi. Baru tahu boleh. Kalau nanti tu sama, kalau tu sama. Nasa sulap nana musulu ke besar antar mai. Ibu sini rokok nanti kerja utuh kena lepas. Bunga nana sini sulap tapi dia. Antar kau bunga nasa kau tu. Warga kau cikgu. Wei belum tiba kerja lingkar bina suamu ni kena bunga nana numi. Belum tiba nana tu nai tamai rewa. Okey kira terus juga. Bukan mana isulun ini Diwali. Saya sini kita kau orang kita Indonesia. Sarung apa? Okey itu anak nona. Okey kontu anak nona. Kita di sana dua bimba sah. Rondo di sana belum. Saya tu kena kau. Iyo. Rondo kena. Ibu anak nona. Rondo di sana. Di sini mata. Di sini mata rondo. Di sini mata rondo di sana belum. Kalau kuliah dalam sulia mata. Rondo di sana belum. Bikin ini nak sarap cukup menonton kau nunggu. Tiba-tiba tahu rondo di sana belum. Kalau cukup. Anak orang Muslim ini bikin ini. Linda lagu turun cukup orang marah di Diwali. Rondo lima sebulan dalam nomu, teks tangan begitu yang awal untuk ono happy Diwali, happy Diwali kita awal untuk ono, ni nak kuda keluar kat kita, rondo lima sebulan dalam kelihatan tinggi bukan untuk vital no, siapa salah tu kelihatan, siapa salah kita rakyat ini, aku kulit siapa tu bukan salah tu orang vital, boleh kita kaya salah, tak kira, nomu kasama, okay, kita berturut ada budi puno santara betul ko, sebulan sebulan, kita boleh puna yang kau dapat ya tumusek kita nomu di bawah lima riwai. Gua dah, gua dah. Boleh gunung-gunung. Kita kembali tu mana tu? Gua nak bercinta tanah. Ayah nampung entai. Satu toka. Taruh betul nak gua nak. Ui. Nak apa? Kua. Kita kira-kira ni bagaimana turang? Iba. Usah dengan teman. Iko sini dua betul ni lawang. Kau gua nak siangan apa tena? Siangan apa tena? Kita pinta pinta kira kuliah ni. Anda siangan di bawah balik-balik. Kita kau satu rumah sibia. Tapi sal. Iya. Kau taruh cuma rumah sibia. Iya. Usah bina kita mau dengan mana? Terusin rela. Happy Diwali. Happy Diwali. Iku sini toko itu nolong longo. Sini toko itu nolong. Nah taruh kau taruh kau mesti. Usah taruh kau taruh kau. Iku sini toko itu orang. Kau ni mata kali mana kau? Semua orang susah untuk beri. Kau tak beri fusta gitu. Iya. Bisa ayat orang mati. Nah tapi musik. Kamera orang orang kita betul. Kulla kata. Usah tu mati. Saya usah dimbarioki. Enak kita betul kamera. Kira nombor ni. Kira nombor ni. Tuh no jual dia mewakil. Happy Diwali terus kita. Happy Diwali kalian ini. Guru tu besar. Iku ini tu baru. Oh, senganan mana? Senganan. Kerusi ini lebih mikir lah. Ini guru. Ini guru. Sabar totoka. Turang neta atau musi. Penak. Penak boleh. Penak boleh. Text my Happy Diwali kita walau tu ono. Text my. Turita na na bagus sama di Diwali. Guru. Ini tiapang batal terama. Iyo ni sanggunu cok kuliah di bawah dunia sanggunu belatin dah terus tuan ni lolong kau eh. Nah, apa kasih meniti wali? Ini tu. Wih, itu nama nak kali listra. Cepat bang lili nabi. Bang lili nabi. Iya, gua nak. Siapa mau fitting mana? Iya, nak kena main marut lagi. Kita nak turang karena apa kasih meniti nona anggol itu. Endo bertau na lewa panas tahu rupu urtu bete dini. Orang di tempat endo orang meh orang ramah endo. Nah, saya ngaji tulu tali urtu bete dini. Tahu kuni mayan ruan ni lewa tu dui na nona tahu na endo betang nona tahu ta. Gua kau pelajari bola tapi guna ramai ni gua. Kau pandai otak kita. Pasal apa itu? Lebih lagi, esam mata tu satu makina. Orang mana gua? Saya ngasih lebih kau itu na itu betul betul. Nih muri lewah. Rumah tanah pasal gua toso. Gaya toso ibu kau kau ya. Gaya lagi bola tu kau ya na teboro. Lagi rebutan na meza kata tu. Lebih angker ramai nautina. Lesumai. Gaya mesti zakar kena songgur di marau. Lebih kau angkatina ni sa lesumai. Karawat iba nang gagang. Unu kuliah ni. Unu. Nada bakal sama ni diwali. Unu mantau sini marau tiga ram ni sa lesumai. Nada uti tiri kau badan bagi. Tidak kemana pun. Kuliah di, bila kuliah itu ramu. Happy Diwali kuliah di, Happy Diwali. Happy Diwali. Isa. Sangat turun itu loh ya. Teks cuma Happy Diwali. Sangat turun itu loh. Sangat turun itu loh. Namur lewa, namur lewa. Nengau naik. Tahu kita bego turun lewa? Oh, bagaimana turun bego kita? Tahu cina lewa ko. Iko rendi yang pagi ciri kemana terlalu lebih kau. Kau. Nesmai, mesti ada bego sokong di marung kuri. Wangar Zina. Era maru dia kerja membuat nak roket. Jadi kita sama tengah turun aje. Oh, turun aja. Nah, di. Mana nama? Mana ya? Di. Wangai kita malu malah. Gari. Entah kerana kita nento na nasongko me leviti kita. Dia nasa. Mata kali bukan buat entah bulu kita. Dia nasa. Entah lalu tu bakar istoriu tigo. Entah tapi kalau na regising itu kita tahu sini ambak. Turun lagi. Ia orang kata korang diwali kita na. Madu tu. Ia orang kata na India. Na diwali nasongko. Ia orang kata korang India.
Μακέρα σόγου κοντά τη βαλή. Να γω να σ' άλλες μη γινώ, κοελέ που νόρμα ρω. Κάθε κάθε μπότε να ρωκέτη. Γουάγκα γουάγκα να δίνει, με μπορείτε κα. Νησά δον πουλα μάει. Ωράμα. Γουάρι. Νησά δον πουλα μάει. Κοτή μου κολλά ράγα. So, nei che dio ni singani bulo mengo novemba, e non credo che dendo songo. Perché la ni sa di come ti una mattina tu ne tu mengo, che tu vorrò te come corni buli. Ngora che na marro ta kine mbaki ndonan rao. Ni woti woti ni wanga, a kele mai na tinga diwa tinga ono. Per ro kana girmit, na mai 1916 ya kina 2016 go. Na bulo novemba ka dio ni singa. Na ngare mtu kotokira songo isubo klasa ati kone tubu tubu mattina tu, e vorrò te come corni buli go na kana vakana nanuta kina na girmit, na ngona ni nonro ngole mai. Kan balen don ron embaki buka kita non ron maruta kana diwali na non daviti. Tasa mo indo tu kira. Kan balen tasa kila tara tu kana kena imbalen bale, na kena iwale wale, na kena inaki. Siapa bi? Kan jena tu. Tasa mo diwali. Kena sulu ndo satu kara tu kiri. Kena sulu maruta kana tu. Ya untung anak kail lenga kero ke isin indo bote kena. Berarti ni o sin ntar makan mena no mi sulu. Isa no no. Sa sulu pina ke serenga. Ucha o ke kan yo sulu be bungona, o sin sulu be bungona. O papan tu ngalo menkat. Sige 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 yo bungona sin ke sulu tele be kule. Kila o tu kana kuna namaki. Yara kena maruta ga diwali ya. Kena maruta ki. Kila di na bibu bale tu ngda na namaki ni ni kina. Kila tu na be suriti so ndara suriti ni kina. Enta na ngoli tu na bibu ne so ngoli be kina na be suriti. Ya sabo di tu di ndana le maruta. Na le maruta me bale. Kimi ni sabu suriti mai. Kiro na bagi sauti dota ni ni lama tak kira sih ni sa baru turun di kantor ni salah kat akhirnya mila keji apa renage salah tu sangat giring giring cokok tu akhirnya mila keji apa renage jangan naik jar saya nunggu di kantor saya mikir di kantor oke lo aku biar tu Abines Abines Abi Rasupa bayi tak kena lu kan darah, bakal mati kerja. Teks mai kena walau dono, mai kena dana sarap tiba menteri tanah. Happy Diwali. Ini teks sang mai balat ini runan rulim sebulan dolar. Sebentar nita, runan rulim sebulan dolar ya. Ini teks sang mai kena walau dono. Ada kena tu balik tiba menteri tanah. Ada mazam kau kan, domen ada kena lelak kena menteri tanah. Ada FBC TV. Na bole bona nomini ndo bote timo na botiri tano na FBC TV ni text mai kina wala ndo ono text mai happy diwali robo ni na boy botomo dikena na ronan raw limu sabu londola be baka di ndana ngarab tiro kena sokona madha ngoka na madha tal tsuka di ndana ngande muni madha mbalo be kenda kila di turo boy tubu so di bulo na be ngarab na ndo marau kira ndo ndo bote tu kira na be kanda na boko buta baka hindu na kena maru ting tal tuka na diwali sokola ngadi ngande wira ngande kete sarango kenda na liru bunua Enak kira maru tinggi tu, sekarang di Dewali nama tangga. Bang betul turun nita. Ni nampai tu betul betul bulan. Mungkin betul betul bulan. Mungkin betul betul bulan. Merah ni nayang eh. Ninda sa. Bukan anda kau yang mau ni madango. Esa aku ni tu nampak tukar nak lah. Enak soal itu bila lain tu bukan. Kita mau lagi. Soal tangga songo. Gori. Songo. Soal apa mau? Nanti tebu. Esa lagi tu betul betul ni kena kerana songo nama tangga siapa be? Siapa kena tu yang nak korang tangga kau bantang kau lain nanda itu betul. Enak koro koro lagi. Oh lagi. Tukar kau bila nak tabani tabioka. Gori. Lagi tu ni tukar bila nak matani bura. Ibu kena demi tu. Mesu lima tangan nangkele. Iyo, ni kan mesu lima nangkele sah sulut tu. Mesu lima tangan mesu nangkele mungkin melihat. Sah sulut tu nangkele. Kau kena sulut barang kele apa lah? Mesin itu apa tu mesu nak apa? Mesin itu apa tu sana? Karena kita tu sini sulit main nangkele. Kau tidak nak kau buka sopang aja. Karena unik kau. Nangkele satu. Mungkin ada selai. Iya mungkin ya. Iya ada selai. Orang ini selai. Iyo, ayuh ini selai telang telang kita nunggu di. Kau serang kau. Mungkin ada selai. Sindu tu kira guru sulu. Iya, kau rumah tu sindu tu kira sulu. Boleh katakan lah kalau nasi lelak kerok kelas. Kerok kelas terus terus terus. Kerok kelas itu lewat kei momo. Kiciore, I don't know you. Libula, libula. Libula, libula. Kau lihat ini kira tak lihat tu nanti tu bawa biar kari. Kalau nak kena memarut itu guna diwali sama. Okey, kerja. Donan rau nembak kita nanti memarut. Tahu tak? Tini kau lupa itu sebelum 1879. Kela mikir nama tu ni warga, nanti anda dah sih. Eki menurut orang, oce kimi kela tu na tomba mili buka. Mili kela tu na tomba mili buka. Boleh begitu na bulat orang ni tak? Mereka tu na quarantine, sanggai ratus mai. No kamu, kira-kira macam mana? Kamu kaya sih kena suka naik lewa.
Uno. Με σου κορέλε, ο. Πού είναι η λέγα τα γόμουρα. Κάμα την τουρακά, κάμα την τουρακά. Βόσα. Βόσα μιλίκα. Βόσα μιλίκα. Βόσα μιλίκα. Βόσα. Βόσα μιλίκα. Βόσα. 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 Σου κορέλε, ο. Πού είναι. Ας είναι τρεσίωμα. Σου κορέλε, ο. Ρώμα τα μηνά ξέρω. Βόσα μιλίκα. Εσύ είναι ένα δωρό. Με ρώμα θέρμα τα μάγει. Σου κορέλε, ο. Να κέρα μόρο τέγι του κολλινόν Βίτορ Γνώλιβέτα να μάθω εγώ. Ένα νόρμα είναι το σαρτίβουρα να βιτρώγει. Βίτουν τον τόλου πάνω να βάσα ο Λουκαβάλου. Ήρθαν λοιπόν τον κορυβούλι. Βιτρώγει να φόμ 7. Μα δεν είχα σαρτίβουρα φόμ 6. Κατίνα. Μπορεί να την γυρνά λοιπόν την αρμπητή με φίτζη Τζουνία. Βίρνα κιμνή ρογόνη να βιτρώγει λέμε να νόντα βιτρώγει να πράιμρι. Να νόντα βιτρώγει του δόγο σαρ να βίσαι βίτη. Μιλνά μου λέμε να νόμουν καραπά με να βιτρώγει. Σα και μη μπορεί να νόμουν τουμ τουμ. Είναι το να μπαίνει να κάνει ράου κάπου γουλή να μπαίνει. Βιτάλια και από κάτω σύγκριβο του τουρόνε. Κάμπι μπίβε και μπαίνει του μουτουμπού. Μου βούλη. Μου βούλη. Και να με δάμε να βούλη. Έκλανε σαν γόνε, σαν αίρο μου το κάνει. Ένα βούλη με έναν κόρο. Δεν είναι κόρο. Καρασό τα βαβαλία που να βγαδάνει. Θα γίνει να βγαλιστένε. Για να βούλη τα ομάγια να βάλει Ελλάδα. Ένα ποσό τα τυχούμε ρομάνε. Με και μπαίνει να βούλη ράου ένα βίκο. Είναι βούλη πινά κάπου. Μπορεί την είναι τόσο θα ξέρει τι κρίνει τον ακάλα βαλίο. Κακά κουάνε ο νύπο. Βαλίο. Είναι να ρίδιρα να τα δίμουν οι αραβούλοι του Μαϊα να κορνιβούλοι Παλαλαλά, κορνιβούλοι Παγροτάκη, για να σας αγαπηθώ. Μέρα μου ρωβάτα, τέλα να βήκα όλοι ρωβάτα. Όμως είπε να είναι λαολάχονι γάντια, να τον κολλήκει να τρώνε τα. Βόσα μιλίκα. Βόσα μιλίκα. Βόσα μιλίκα. Βόσα. Βόσα μιλίκα. Κάναν ο οικομαδίου. Κάναν ο οικομαδίου. Δεν μου κάναν γαλλιού να το μάτα και το κάνει μου ρώσε. Δεν μου κάναν γαλλιού να το μάτα και το κάνει μου ρώσε. Γιατί σαν τώρα, το πήγαινε και το σαρό μαλλιλί του μικρού. Σαρό και του μικρού να γίνει το έναν τα πασιφικά. Δίνα, δίνα. Το πρέπει να μαθασώ ότι ρωτή μου να ελίουν με την του. Με την Σουλάντια να κέναν λέει γκάρεμε να σώτη σώτη την μπλέντι σλο καπ. Γόρι. Γιατί και έναν δωρμό κυρίβι. Κάνε και μπορεί να ρωτήσω κυρίβι. Είναι την ημαβόα σε ένα του όκο ένα γκέγκο. Δεν σε ρουπί. South Africa, να γίνει το πατήκι να μάθει τι μου σου λέει. Σαμ, σαμ, κρυβί. Να δουρμού, κάνε γραμμό να γίνει το σαν που το τόκο τζίνα. Και να το πρέπει να τύχω να μάθει του σαν τύχο που τόλαβε να βγει το λίγο βίβιτσι, σαν τύχο που δουρμάει, να βγει το δαμπά. Κάνε να γίνει το πόδι, βγει το τέκι πόδι, βάνα να δαμπά. Μπάμε. Κόρτο λαό με να κάνει πολύ πόλο. Κόρτο ουσένια. Και πρώτο τώρα να βγει το γκάλο μετά, σε νόπα. Βγει το γκάλο. Μπορείς να ολούβει το να μπουδούν που δεν κόβανε τέμπαρα, το έπρεπε τον γονιτά, σε όσοι ρόμπανε πήγε το να μπουδούν που δεν. Κόμπε να κάνει πάτο. Ωραία, να κάνει πάτο. Σα δίρα είναι τώρα του Λιμπίτου, τώρα πάνε που είσαι νόκυρα. Μπού. Βέλε, σαν το κάνει μόνοι που είσαι εγώ. Πώς θα μου το κάνει, μην κλέβω κόρη, μην κλέβω κόρη. Πάνε πώς, πάνε πώς. Συνήμερα το λόγω. Πάγκρα μπουλά μπορεί να μπει το σάκι. Βέλε το μάγκο. Πάγκρα τέδι να τσοκα. Τέδι να και κάπου τσοκα να το ρουβούν μάγκο. Κάπου τσοκα τέδι να ρουβούν μάγκο. Να διρρύω εσάν και τσοκεδάκι. Λέει τι καμπαδάκι. Λέει με να διρρύω έλεγε. Λέει καμπαδάκι. Λέει ο τσοκ είναι ένα κάμπο. Ας όμουρος. Αλλά είμαι μπαλέτα. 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 Λίλι. Δεν μπορεί να είναι λόγο, είναι λόγο. Δεν τον είτε δεν έχω ανήσει αδύρε να μπορεί να μπει. Όχι. Δεν έχω ανήσει αδύρε να μπορεί να μπει. Σόρι, είναι σόρι. Σόρι, είναι σόρι. Ρώτησε να νούσουν. Ο Ταδί να συγκτέλνει και πιο αργή κόσα μουρμία. Α σκινά λάγα νόκοια. Ο Ταδί να μπει του, είναι σόρι, είναι σόρι. Ρωτήσε με και να βάλουν το όνο, happy Diwali, να κέρα μάδα, να μάδα, κόκα. Κυλάνε, δεν μου ρωτάω του να... Να τα να σουρίτη τέρα σαν βουνό, και πάντα να μάνει όλοι του με τα λέει μάλλου ήρθε να με κάνω την Κορινθία. Μου τέχει την να κλάβω η βάρο του τόσο, που να λέει πάγα σαούσα. Τώρα γνήτα εγώ, τώρα κάνω τα λεπτά, είναι ο Ρωτούρα να νομώνει. Μη πάλι, ωραί, μα τα ο Κεμρό να βγάμε μπουτά. Σαν τι να. Σαν το σωρό, σαν το βιβολίτα κάποιο, η μάρα μου νητά.
oni kelawe be na ayo nono mando ya ubete ni kimu mulo kimu tu bater india mo kimu mulo be mulo ibata ono mando ya ukila ora ekoti minum mali otota ni ni kasala kena wanga kasala no wanga sa sumbu patela kena kena kam kam diga kok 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 tumbu dia kok kok diga kok gore kita sekarang kan pindah ke nikah kan juga dia nasar sar juga mau cini ben nasar sar juga mau cini ben kalau mau ni ya nikah karena aku kira kan wanga bu kau mana kau kasih kan masih belum tuh kau nak tak kau tu ni awal langan lelengan apa yang kita katakan kerana macam ini teks macam awal dah nak teks macam happy Diwali nak kira madam madam kau kan runan ramu lima sahul dolar sekarang ramu ni dah boleh betul kira madam kau kan total madam ada lelengan lelengan apa tiri tanah NFC TV. Happy Diwali, di teks makin awal untuk orang Ronan Rauh lima sepuluh dolar. Sana Roman ini boleh betul-betul disikirin nama Tom Koka yang kira Tuban itu nama Tiri Tanoa, NBC TV. Nama Tiri Tanoa, apa pilih menata tal cung ada pinggir rebeli, apa pikir di turang nama Rama. Gari. Apa di salai bangan tinggi datang itu na zaka-zaka mana di Wai, kan Ron itu yang na buna turang nama Dao Samu, yang na korba turang nama Tan Redabe. Kemarin itu kita ada pinggir rabi kelah di sosaram bulan bina kina. Soar bayi tukun dia lo, soar bayi tan lo takkan na vivo kan boleh lewo, takkan mana wengo. Kamana tu kira ni tu kutu ni nonto benua, membolehkan tanah vivo kan boleh satu tunggu mai na buna baturan na dau samu, na lo benda satu tili, siapa betul kita? Turang neta. Kamu betul orang, awas. Iya. Rawon tu takkan mana? Iya. Betul lewo, rabi allah kau tiga. Iya. Kau sama ibu imba na lo mana? Iya. Kau sana tu kutu kulasu si tu kutu kuncina, allah kau tu membolehkan tanah mai. Itu kan ini rau lagi ini ruah ronggeng matang pokok. Soalnya matang kali tutup ya. Itu mah soalnya tempat ini pibatatan nih sila. Iya, itu kan ada pibatatan. Itu kan nama matang kali ngonis salabang guri. Bikin tanah sabang dina dina tak main dina. Nambula. Saya kata nih kayak pokok tiada mau nama orang matang nama kali. Ya, saya bilang nanti. Kang tangan berapa tuh nambula? Di sambula nggak sih kau ya? Full stop. Tapi kalau matang itu nak televi umbet ini sarung bina kita nonton semua. Saya ni hotel lembu nga. Yang dia nasar Obici ya? Obici. Ini orang main apa ya? Saya buru-buru tali. Ersal lagi. Iyo. Erlang mai. Erlang biu terserang menon rabu nara erlang mai merang mai sila mana wayu. Jadi kalau lori kena ni orang mendengar itu kini pun wah. Er tu sulian untuk ngau na. Naya lo bina. Er tu pinggir rabi tu. Nabi pakai silimi. Nabi pinggir rabi. Na non rabu lima tengah ni tengah leh ni. Ya so saya tabu leli serti nga. Anda pun ibu kai bida toba Winston ya. Ia ni sama ya tu tu non rabu ibu kena lo bina. Soro mati song-song, ersa song-song ni tiku walik lah, ersa kawai, ersa tapi kalau ya. Di sini sih umpamai lah, mana nanti lingkar rabi kan? Iya, kerja kabi bi juga di mana? Karena nak kan tempat kerang gua nampulai, himbul sulew. Cuma kata kita berapa himbul sulew, mana lisu betul ni lah boleh boy. Mana lingkar rabi, mana lingkar rabi mana? Nono himbul lebih dah kembali sore, nanti tinggal lebih tahu lah. Yo, ni dari tanah wayu gua kena balik tu. Jadi tuku-tuku lebih aku tu bikin tadi sampai sih gua nampulai. Mata Saudi, utalam tu bikin beraturan. Gori, gori, utalam tu. Ya. Gori itu ni bukan tinta nampul, gori. Gori. Tunggu kita balik rotol di silo itu dah pasti lebur tu bibu. Ui, sanjut. Di silo bukan kita balik. Ui, tu tak. Semai yo. Sa, kena kau yang kaya ni. Kaya satu kali ni tapi kan apa orang tu eh? Di semua ini satu kebusar sar mokwa. Serius? Mokwa na. Ui. Na kaya sini rida na lisan. Sar ramana mata. Satu kebusar makar ramana mata. Na rayo. Sar ramana rayo. Rida, rida, rida. Na na siru ni se. Tuk bina ni membutuh ini. Tapi mai tukon dulu kayak mulai ni. Kayak berlaki sah reko sah redi rana sili wabu gitu kya. Sendir. Kau dunia ni dorong ni lah kau ya di Vivian back. Kau kau dulu. Kau sah sah tu mau tahu tahu ni boleh berak. Mana kau ya di Wilca. Tumbuh na. Rugi bawa sili mina wena tumbuh go. Makan dua. Apa lagi sah kurit tu nak mana kau ni sama rute ini gay vivi. Ui, ini dengan gua ni sarik ini sama rutang ini sambula. Dinosaur, dinosaur. Ya, enak banget sama ni kira melayu tu lebih tahu lah. Ada tu sorry tunggu, ni tunggu. Pembuatan na nembula na nembula pembuatan. Yang kita ni mau bina kat mau limbula na limbula. Iya. Kita kalau kita ni bimbang tu lebih sama. Soalnya lama-lama roti ko. Ya di sini. Ini lebih bimbang tu. Karena tutup tengah dia okay limbula. Sini pembuatan na limbula na le. Orang ni so-so. Nalih tu macam so na kumu-kumu ni lain na so na minority so na kala lagi. Enah, aku rasa kita kau lutu bau cukup mereka. Ralat betul tu mana pakai sama. Walau ni mui, walau ni lekang ngau cisu. Ebat tu mae. Anak anak orang nanan, orang dia bimbat aku tu mae. Na majority, kalau liu liu kerja lagi bukan di negeri terati, kalau mula bina kau mae ntar tapi, dia bimbat. Wow, orang tu masak puna. Ini nak kau tu puna.
Io qua è da casa caena. Mi catale, so sa tungo io gruppo, eh? E da casa mi china, mi rinno rote che non bulo. Che non andavo la lango con le adiene, se ne la come ci su, mi vuoi bulo. Cosa? Ma va a tagare non va a sama, non vi catto vico, ma che da casa? E quando mi china, non va a bomba. Ma molto che non va a taga. Sa che rava, sa che va a tarana caluna, vi catto a politica. Mi intendevo nello mano, vico. Che va a sapere che non bulo, non va a sa. O non ne vuole un io santo uno di qua. Tutti che non vuoi venire a tornare. Tutti che non vuoi venire a tornare. Rita, Dio, o che tu sarà per te che tu? Andiamo, andiamo. Che tu sarà per te? Io che ho chiamato con le sili. Le sono meno sili, se calmi non mi cubi. Cosa vi imbatto tu? Vi imbatto tu? Io non ho un botto, non ho un botto. E ho sempre un listo con la vita mia. O sale le sue mente a sapere. Che mi dico te lo posso armare una Io capisco se era di candretta lì. Ah? Ricandretta lì. Non è possibile. Ya ni David tala tahu tu kau rakam membeli tahu samu siapa kor mai datang berdabi, membuat tapi kita lihat pun orang gaya ni dari semai, kelas sa dari Rwanda, dari Sarawak, kan dapat di India tak? Kita muka dari sana bagi kita boleh berang mai, ya dan hari berang kita membuat itu kau? Ya, membuat. Dan kita tiko, kita membuat itu. Pengembauta. Anak pengembauta tu orang negara Rocky. Kau lihat kita bawa sahaja sini boleh, ikut tiko yang buah. Wandra ngai tolong meru na tanga nugunuku. Pro tanga nugunuku. Bo po undre bena sanga ndapo sanga mubi mata nugunuku ndabe tiko. Cha ndamu jolo mendo ngalo ndle. Kiro udi dikine ta ndona lor lebu le ta mena wai ngalo ndle mai sui. Soba tiko, soba ngalo ni soba sa lea syndrome sa. Atsa le takana wai sila sa nu sili sanga. Ni mloti. Na nungu po mbau ta mendo ngayo. Iya. Ara nombu lekina. Anjira. Anjira. Tele mata ngosin na dona tanga tabe. Iya. Tapi mati kere nungu po mbau ta rendu pembuli ko. Sendina. Kau sibuk kita pagi, galin tu lentur ngoni. Ngoni aku sehari rotin bukan nona foto ayam. Oh, apa tukar? Lepas tukar ni. Lepas cuma tapi tukar ni. Oh, nampak bici gori. Oh, so. Baru ngomong tak. Kau tu kita pagi. Ada vital tala. Kau tu tutu mekiu bawa saya tu. Ada vital tala ngai. Lagi. Lagu nak kau? Binaka, ena boleh isi awak selima tiket neruah, kena tolu. Mai pokok asam betul, ngulir tak betul kena. Pokok asam betul, ngulir tak betul kena cikir betul. Madiu. Kalau kau kau pakai ka, saya nggak nazar langa. Sama ni kau, besut tak tahu kau. Madiu, wasi ruah, tiga neva, kena lima. Ngulir tak betul kau. Ikan mati kau sama. Kau pun kau nak kena rongok, nggak bila kita lakukan na. Aisyah. Aisyah. Nah cikir betul dengan Aisyah. Kau betul, ruah nak cikir betul tambun tuangan kena wasi. Wilo kok. Sabar lu tuma dah. Ah. Kok cing ya? Sekarang ke Wilo tu nonton lesu ni karena kena pun mata ke teman saya terasa. Sekarang ini teman saya dah lihat dia mesti. Oi, oi. Ah, aku yang dah lihat dia mesti kena puasa Wilo lesu ni pada. Salah kena Wilo tu pun dah lihat puasa. Saya usin dah lihat puasa ni ke mecu sekarang turang nama nama. Dia lu kena ngone. Dia puasa kok kubuna, pura-pura pesaka. Oh, mai itu tak ke? Lungu itabi, mau main toilet orang bersih kita pakai. Siapa orang kena lewu? Gay sirus sembuh kan? Orang sirus sembuh ya? Kau nembul kau jadi. Gay zuri tanah kau na yumbini tiawal. Nono lakmi agak fuki ke demi waktu kalau dia. Nono bukan dia lah. Bukan dia lah. Bukan dia lah. Kau nama tak kali mana?
Nah, di teks mai kita walau dah nak teks mana happy Diwali, faham kita mai yang naro nan rolim sebelum dah lah. Sarah boleh dia boleh foto foto kita dan bukan dahin. Total mandar nanti kalau lekan apa tiri tanoa RFC TV. Pokoknya di mana cukup bikin tanda sarwati wina mati di tanah dan bukan daya rwaneh. Pokoknya di mana cukup nabungu di pintu rogi di mataka. Yang kira teman di tanah cukup di pintu rogi di form 7. Bikin di lewen dana primary. Risang riba ketemu di pintu rogi di lewu. Yang kira nama itu na... Na kira nangkar pintu rogi di mune yang baki. Win naga boleh menangkar di huli. Wina boleh menangkar di tabi. Wina boleh menangkar di tinggu yang lomba di yang baki. Membimbi dan nonton sa sirwa di mune yang bengko. Maka tabar yang bengko karunan dulu tidak kono. Iya. Wibon titik tanah nabati di tanah. Bikin tanah dan sarwati mati di tanah. Mada minggu saya tiga bukti nana daylight saving. Saya bawa rotak dan nombian rapak matak. Saya bawa roti kubu mau tinggal mana engkau mana bibi so ni engkau nengko. Saya bawa turun itu. Nombian itu rupanya itu na turun ada kata nanti pun nimbul. Orang orang ini. Eh? Nono tapi bila nombian itu tu silu je tu silu. Orang kau tu silu. Tu silu eh. Ya, dia lihat saving tu silu. Engkau nama tengah engkau. Kamu tu siapa? Kau nanti singa en. Nama tengah engkau saya nabi utuk nabi itu. Oh, saya nak ya. Mau nama tengah engkau? Ya. Saya nabi utuk nabi itu. Mungkin bangku nama tengah engkau? Dia lihat saving sa. Dia nak. Awan cerita itu. Sanjina. Enak kata di bawah bibi kemudian nampak rumah mata. Enak bawah itu bibi kemudian nampak rumah mata kan elok ni. Ini tanda rumah mata kau harus cintur kan? Oi. Kau nampak tengah kami. Oi iya. Nak gue entar engkau dan Rendra ya. Dina, kalau kau salah inumbu, oh iya saya anak juga. Iya, aku saya kami juga. Iya. Salah inbung ina kalau aku, saya kami satu. Dina, salah inbung ina pun aku lagi saya, kini saya tu kami juga dia. Dina saya. Kini dalam naya ngomong gini mata kata ramai. Iya, mata kata ramai. Dina saya. Menunggu masa tiga puluh menit juga ina lima. Oi, berapa minta saat tiga puluh itu tuai? Iya, mungkin langsung cakap nampak siapa masa tiga puluh menit rain. Kita wonder macam kira-kira kali drop tiga ibalnya. Ada di silir rawa, silir rotunga, nomor rotunga sulit datang. Gori. Nomor rotunga sulit datang, kami ingin kira rotun. Rotun rewala nggak mati ni rona malah. Iya. Kalau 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 Rani. Soalnya, betul ni apa kita buat nanti kuya ni, bukan ramai bana, tapi bila lutur, siapa tamu itu bisu, tiada siapa tamu. So, soalnya nanti ada lagi dengan cara kata. Tapi kalau tadi kan ngono makau, apa soalnya itu tolo? Soalnya itu sebab kita ngono. Yang dalam ini lutur, dalam ini songo-songo dalam ini. Ini saya, apa tamu ramai mati itu, dah lantai di lama, itu toso. Tidak mungkin kita dalam. Tapi bila tadi mati itu saya bukan balap dengan orang di Bibuli. Mari. Kau balap dengan orang di Bibuli. Kau balik yang tu soalnya story itu, risan lagi soalnya walu. Sesuatu yang sangat diwa. Enak kita mengandalkan untuk anak itu, anak yang mui. Enak mengandalkan untuk anak itu. Enak kan kita dua musik kan tadi. Kalau yang dahulu ingin menjadi bulu bulu. Orang yang kau tu ni setuju lebih kelana kau na. Kita kita kau itu. Jadi sekarang buat itu lama lagi nama tulis kan. Songo. Asong. Ya songo. Kita sama tak usah nak ini boleh lebih sih kan. Tidak. Tidak. Lama. Songo mata kali kau ya santun rendri begini lebih sutak. Kita mina sini bawa motor kaki menantu potong basi sih kan. Kita mena dulang asar boleh. Bulat tani serangan dan beran ini kita mena kalau kita na singa. Ya dah ni sa nak kalau kita na satu guna na guna ni lakukan basi. Salah aku. Macam kita mahu itu ya ni. Na warga kita basi tu. Baru ni tu kalau di nak kata kata nama jitu kita dah kampanye basi. Mena kau sesuai ya ni. Mesum beran dengan kerana kita kampanye basi. Apa itu? Tiada bilak. Tiada bilak. Tiada pisau. Aku kasih awal dulu tu baik. Mana kita pinggir itu tak kau mungkin dua itu tu ba. Dia nazar. Masih di talang ada kita nak guna ni pisau, guna taxi lah di talang nak guna ni pisau ni pick up. Oh ya, mana mesti saya nak pisau ni di sini pasti saya nak di ulu na. Orang kau mesti nak gimai na guna biasa tinggal tu sekiran mas. Ya kita kan mesti ramah tu tolo. Ya, dia nazar. Tapi tanah aku biterung lelebu. Irna guna bulan investin itu apa? Karena nampak tu biterung lelebu so. Kami biar nak lubang dana berkor di bully sama ibu bapa di tukar londra. Fomu pa, saya tiga bulan fomu itu saya baru minta bangun. Fomu orang kata rabiani. Nabi turun lili bully, bukan bagi. Nabi kelasi. Nabi orang ini tinggal di sana. Nang kerap tinggal di kiri tapi bukan anak ini bukan rau. Nabi tosok kata siapa ini? Bukan itu tu barang bola. Itu tu barang bola. Dia nato dongur. Ya, itu barang bola. Dia nato dongur. Sindu nak kena bimba. Ya tak? Dia nato dongur. Kalau jising. Ya, ya, ya. Lewat di bangku aku asal itu non mileni. Oi oi oi. Tengok aku. Yo, si ketamu kah orang curi seri. Laka, benar lo tu, benar lo tu. Yo, moni cengal itu non mileni. Si ketamu tak kerja seri. Benar kah, benar lo tu, benar.
Εγώ σύνδε του να πω μια γάμα. Σύνδε του. Μια γάμα. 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 Ya, sora kapo ya turita de tu eh. Endo na ya bo ya utiko tu min oreo eh. Sa di na buta pemilin. Hai, so. Si yo. Ngo sangka sama ya no do tu na buta pemilin. Babi? Go. Ku mu ke kere bela manu tu ko lefi. Oreo ara ramba. Ha. Si liu liu. Oreo ara ramba. Ya, kula na, kula ke tu do na mbulin no dalu binak eh. Iya. Non dalo binak. Kera kare bini tabi na zaka zaka ndi ndi tabi na binga rebuli kena. Pam bini bini tadi dibu chere na kera madan gora madan ndi wali. Dalo binak tiko. Ta tu na bini ndre so ndo ngi duru mai. Ta na ndre so vaka buna na ndre ndi ndo toso. Ndre ndi ndo bimu lui binaka. Ndre ndi ndo mbulo mati kira kanda. Kera non dalo binak. Koya na mbosu ko bonga ndore ilachi. Ta bonga ndre ndre tuguri. Tu boleh malu berak, orang turun masih kata nabi kata. Ningun, ningun mau teman ana. Baru sahun itu itu. Itu tuh kembali tanah. Sebab, sebab. So nama tenggelam itu rendeng orang apa? Indo bisuki kenda. Babi. Indo bisuki kenda. Indo rendeng kini bisuki kenda. Minta tabu kalau minta tos. Ya, ya, ya. Kau nama tenggelam aku mbak aku sah tabu tuh. Nah, itu ane ningun mau turun tanah berunding teman. Nanti aku nanti tapak kasar mana. Nah, ibu lalu lihat tuh nanti tapak kasar. Nanti mau kasar mengapa ibu lalu tiko kuliah? Nanti mau kasar mengapa ini saya ibu lalu tiko? Nanti mau kasar mengani melot ibu lalu tiko? Antara ibu lalu lewu. Antara nanti masalah. Biar orang sarap tu mena betina tano. Ikan betina orang sarap tu mena. Nanti mau kasar mengapa ibu lalu tiko betina tano? Antara ibu lalu lewu. Kepala mungkin tak bawa lengan. Nanti mau kasar mengapa ibu lalu tiko? Oh, ibu nanti mata ngalala ni tosu di pinggiran. Coba betul tidak? Donu. Enak itu nak bikin naya long ngalala, naya lo binaka. Nanti mau kerapan itu. Saya kan itu apa mampai matamu. Uli benua, dabo. Masa masa, masa mata nabo nama mata. Okey. Ya lo binaka mana? Entah nak kira-kira ngoko. Turun aku mium. Babi? Yo. Motor. Yo, kibri, kibri. Ada mati kau ribu. Kalau dia nak kumpul gaya, ini time gaya biar tor. Betul ko. Kau telang. Nampak cinta tor mium ucara. Tor tu kami tor sama ucara mium mium. Iya. Iyo. Aku saya kira begini mula di. Tuk sama sama mana? Sama sama mai, tapi biar sama sama mana mai, tapi sal. Biar matangnya apa? Teks mai kira walau dono. Kibri nado sarung berapa tiri tanoa. Ni teks mai kira walau dono. Happy Diwali. Ronan Rolium sebulan dolar. Ronan ini boleh buat-buat kira. Tapi dalam tu lelak ramai tiri tanoa. RFBC TV. Teks mai kira walau dono. Happy Diwali. Happy Diwali. Waduh di mana tu ko kena kira sarung tu nampak tiri tanoa. Bill Murray main ba. Happy Diwali Bill. Bang bulu tadi nama tiri tanoa, ena bukan tindai. Maru tadi tu nampin kerabi, maru tadi tu nampin sama tadi tu nampin lebih lewa. Ena kena tu bulu tadi tanoa, kena nampin kerabi. Ena kena sama tadi tu nampin serba nama tiri tanoa nampin tindai. Ya, madam kau kau merutur orang ada tu sih. Ya. Nabi tu wasim bulan Melbourne Cup. Oi. Melbourne Cup, madam kau tu sih. Oh. Ya, kau kau ni dolar dolar tentu undrak itu tu melu menembaki. Oh. Kau dolar beli nasi. Tolong drop teman tengah lima dolar. Babi? Ya. Eh? Μόνο νούμε του, εν τότε να όσοι, εν τότε να τζούκα, ζω δει, εγώ το όσοι, σαν τζούκα. Όχι, ρω, δεν το τζούκα. Όχι, και πάλι κουρανό. Όχι, αν δεν την κοιτάξω, είναι την κοιτάξω τζούκα, εσύ την κοιτάξω όσοι. Έπαξε τα ούτσι. Λούσι πόντο τον ασέντε, την κοιτάξω και εγώ πόντο. Εσύ την κοιτάξω όσοι. Εν τότε την κοιτάξω όσοι, κολλιάζει. Ο νούμε τη διδυτέλα μου το κοινώσει. Εσύ κάνω εγώ πόντο. Εσύ είναι το κοινώσει, εγώ έβγα με μία πόντο. Τζούκα, εσύ τζούκα. Γκόρι. Jogo kor na imau binti imau. Kalau betul tiga ribu kat tulu apa? Kalau belum respon macam saya, kalau belum toko ni otot cuma yo kita cik ada jogo. Or jogo kor na pelikar double double. Kalau kita tiga sama lah, kalau kita tahu ni kita belum cik ada. Jogo jogo. Siapa cik mau kita belum cik. Yo, kau mana na mata minggu bel berkap. Tulu semua buka bila, tulu semua corona ose. Corona bintu go. Pakai dua. Εδώ να μπαίνεις αυτή να όσε κοα κοαλιού, ε; Μπορεί. Κοσέμας αυτό είναι. Ούτως αρτούγα, ούτως αρτούγα, αυτό είναι από το τύπ. Μάτι. Σου και πάλι μάτι. Io sono che terosi. Io qua quando va San Malago tu. Ma giochi poi lavo, quando dua. Io ho se sa. Quando dua. E sorno non mandi in una catta ne da conosci. Io ne sta nel sta qui metto tollo non di. Se in due posenta qui. Meglio non di. Da vanno che non ambula. Mi ambaki cosa con che gitu.
Io sono un buon politico di Giuliano. Che mi rotti sono una Melbourne Cup, se Melbourne da Guri. Ho chiesto che tu sia come tu vuoi, volevo. Come tu vuoi, come vuoi. Cosa come mi vuoi, come vuoi. Cosa come sabato. Sarò tu venosi. Tu venosi. Antepe. Tu venosi. Arriva tu come venosi. Arriva tu venosi. Arriva tu venosi. Sapro ti rivolgo a tuo nativo. $1,000. E sa non ne lavo. Io ho seguito tu venni. Ho si sinclaus e ne lavo. Ho si. C'è chi sa che ti voglio mettere $1,000. Ne voglio con. Oi, me ho sopra un dolo con lei. Poi che resta sarà? Quindi non si anche mai natuto mai mai, non lo si. Natuto, natuto. Io natuto, sangue anche tu me lo so. Risalto con cosa arriva a chiedere di natuto di salire con sal. Gorgo, che te lo rometti? Che curia di chi? Murre te lo con la chiesa. Murre te la chiesa. Murre la chiesa, che imperte la chiesa. Che te lo con la chiesa, se te lo chiedo. Sergi, Sergi. Io ancora ne vedo tuo. Na Melbourne Cup, na Mata Bengoka. Kla di tu rekeni tu tuai di dana bai lim beci di tu rekeni warau iya menta maru tanga tu rekeni bing rabi satu kuno ose mona geling ding kina ona nunggu ose sari tara tunggu ona kemi tu rekeni mura mata minggu oi wana bu wana bu nomo se ves tu minam buna wai ya we kono kosa dom me dau gai dom me dau rida kono no dom me dau gai boka o dom me dau gai boka iyo gai iyo boka tapa rasa kono tu kosa nyo kobo ndo ose mo. Ya bro wa sulu sulu tikin doang aku tininga orang rumah terus itu lama enggak ingin ana wasi rasa sama tu nomor ni to nomor ni Laura sama sama tu beta kosan ni dia bawa fenci tau kau ni potos kasir nose ko salai pas ya me tapal ya salu tu disuli ko potos why are we ndam me bawa endo se ndam me bawa kosan kare mundu tu aoste berua. Di teks mai kena wala dono, sorry tiki na kona rona rona yun sa wala dola, ena rabu dina, wai wata wata kina, kia wata dina teks mai na mbuka dina, wabi dina na tei tikuna na nonda bing rabi, na itabi, sanda si rabu dina muni ambaki, kani sa tura bitu bitu buso ni songwe, na pati sa wata bing rabi kina, maru tikuna mbula, si wabi tura rita, na baka ulori e, na ngoni sala, na kia na ngendri bina nonda kawa iba lebu, nda baka wata tikuna na misini, onda nungu baka wanda wata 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 wata. Nangau ni salah esangan ni nomu, esangan ni nona kau andre baju kau main nambasi, ena lori, lori mentang ni mati itu esangan ni nona, kau andre baju nona nangau ni salah, si ni nomu telah kau nangau ni salah, nangau ni salah nona mati itu, bayi kau ena lori kau esok mati kau nawil teks me bangat nangau ni salah, kau balik ke puasa si ni nomu nangau ni salah, ena apply serta mai kau lawan di road courtesy, ena nonda bayi rokobi nangau ni salah, kau andre baju kau main, kau andre baju kau ni rubi rubi rokobi, rubi rubi rongodi, sarun di talan nona kau nabi engkarat, ni kau bukan esangan. Mo ndo ko tokani nomu nomu sala na tangi sidi kila ya do ko mai israeli israeli ya do lakani na na sposa bibi bulangi ya do ko ndo pokata kili rasa ngai ndo tangi sidi ya do pokata tangi sidi bolebu ni ndo na tamata ndo pokata tangi sidi ta pokata tangi sidi bolebu ango ya lore di tamata bulangi ena bonu ena lagi tiko kina ni ndo tamata tokia to tu bibi ko iko na muriangan lawan ngai sala ko malu athina rokoba tosu. Ya tamat atau tolong nombor, lah mau tempat dalam atau tolong apa? Mana fakta sih? Tanah itu kuning apa? Nah, ringan juga kau sarah dikilai. Oh, itu betul lah. Lori terlucu kan? Lebih di waktu lori di lima tiga. Sarah tempat di mana tadi? Kau na tempat di lawan sa kau ngasal lori sa kisar cakap boleh bilang lagi. Ambil sorang lagi yang sama di resort cakap mata bilang lagi. Nah, boleh lebih nggak bertanya cakap tempat ada di hobi sa sih kau nak kena. Nama hari itu kuning bulan. Ya. Soalnya minta mati itu sa nanum sarah tu kau sarah di borat tanah lawas. Sa taruh kau bisa sedih di kau. Bisa pun tanah wai turun itu. Sama tanah wai. Sa sama dengan menobis, sa warga mulai terkena dal. Apa yang terlalu masalah?
Ita di sokot mo tarabi si Sibi. Saan na tapang una? Isa, ano po ni ba kasama ni Happy Diwali na text na kasi kumain na kada to. Isa, bigyan mo na text mai. Nakapang libo na text. Ito may tingong matiyong ko sa bini-bini text tungo. Ito sabab na tapang libo. Ano mo ni kawita ka na kaya na naman kinasongo ni Diwali. Happy Diwali. Tura naman dahil naman talibo ni Kalungat. Isa na songo na nandabi si Sibi. Tura naman dahil. Isa naman dahil. Ya, ano na ba? Happy Diwali mo na tungo ni naman. Happy Diwali. Runan rulim sebulan dolar. Saru budi happy Diwali. Hari kita mau rutin tu, nasaru beti di tanah nama tahu. Kimura turang. Saru ikut juga nama beti di tanah nama tahu. Kau. Boleh dibina garuan deh, bina boleh bina Vitorogi. Sama dulu itu di nak garuan bina Vitorogi di Mataka. Kemudian nak guna boleh nak primary baru rutin bola. Di baru boleh bintaki na. Rito dati yung nandang bulan ng Bubale. Iyo, na nakita marun na nandang Bubale. Ningun naman na mubos ako marun na nandang Bubale bikin na napang wati buo. Tapitalo mo lebo. Numitoka ni bolang ana wati mo. Marro ikuaya, loma ni kuaya. Tapitalo mo lebo ninda sa... Mbay di lako turun mo tingin ko na muni embaki. Kaya kaya itubo-tubo turun. Kaya saan na itubo-tubo turun ng pinakabira na sarap. Cuma yun, tinta mo. Naka, sa kwento nga naman tinitano na madangwa, kimura turun sa ang kimono na gwana. Gimana to na gwana? Mae'n ddim yn talen am y tîn i tano yn ymwneud â mi'n gogau. Nid yw'n gwybod yn ymwneud â'r tîn i tano a nis o tîm wedi'n ymwneud â'r tîn i tano.